Okay, so seterusnya kita tengok satu kesimpulan yang secara umum, okay, seperti yang kamu dah tahu, kalau untuk sukuan 1, sin theta akan sama dengan koordinat y. Kalau cos theta, dia akan sama dengan koordinat x. Manakala kalau tangent theta, dia sama dengan nisbah koordinat y kepada koordinat x. Okay, so kalau untuk sukuan kedua, ketiga, keempat, dia lebih kurang sama, cuma dia ada sedikit beza daripada sama ada dia positif atau negatif lah. Okay, macam contoh sin theta sebab dia koordinat y kan. Kalau dia ada di sukuan yang kedua, okay, so koordinat y dia masih lagi positif. Okay, tapi kalau cos theta dia koordinat x, disebabkan dia ada di sukuan yang kedua, so x dia akan bernilai negatif. So dia akan jadi negatif. Dan tangent theta pula, dia jadi negatif y per x. Okay, so untuk sukuan ketiga pun sama. Kalau sukuan ketiga, koordinat x ialah negatif, koordinat y pun negatif. So, maka nilai sin kamu akan negatif, nilai cos pun akan negatif. Tetapi tangent punya nilai akan jadi positif sebab negatif-negatif, dia jadi positif lah. Kalau sukuan keempat pula, x dia positif, y dia negatif. So, sin theta sama dengan negatif y, cos theta sama dengan positif x, tangent theta sama dengan negatif y per x. Tapi sebenarnya kamu tak payah hafal satu-satu. Okay? Yang penting ialah ingat apa yang saya ajar tadi. Tiga rumus itu, okay? Iaitu saya takut hantu. Kalau saya hantu, tak takut sangat. Ingat yang itu boleh digunakan untuk kesemua sukuan. Okay, so kita tengok contoh ya. Okay, setiap rajah berikut menunjukkan satu bulatan unit dengan sudut theta. Okay, ni dia ada satu bulatan unit lah. Tentukan nilai sin theta, cos theta dan tangent theta. Okay, so di sini kamu tengok. Okay, kalau rasa gambar ni kecil sangat, okay, saya galakkan kamu untuk lukis semula satu dia punya segitiga sebab senang kamu nak tengok apa nilai dia. Okey. So katakan ini segitiga dia. So ini theta. Sini ialah sudut tegak. Sudut 90 darjah lah. Okey, sekarang kita masukkan nilai dia dululah. So untuk nilai ini, okey, apa yang kita tahu ialah garisan ini ialah apa? Garisan ini ialah dia punya y. So, ini ialah 0.8829. Ini x, ini y. Okay. Manakala yang bawah ini, yang sebelah dia ialah 0.4695. Hypotenuse berapa? Ini ialah bulatan unit. Ingat kalau bulatan unit, hypotenuse dia ialah 1. Sebab jejari dia 1. Kalau bagi bulatan unit. Okay. So, kita dah ada segi tiga ini. Okay, so pertama sekali kita nak cari apa? Kita nak cari sin theta. Okay, so sin theta sama dengan apa? Sin theta sama dengan apa formula dia? Saya takut hantu. Takut hantu. Okay. So sin theta sama dengan T ialah tentang. Theta tentang 0.8829 bahagi dengan hypotenuse, H. So, hypotenuse dia ialah 1. Okay, so jawapan dia sin theta sama dengan 0.8829. Okay. Kalau cos pula, cos theta. So, cos theta kalau saya hantu. Okay, cos theta sama dengan S bahagi H. Okay, so cos theta sama dengan S ialah sebelahan. Theta sebelahan dia 0.4695 bahagi H hypotenuse 1. So jawapan dia cos theta sama dengan 0.4695. Okay, dan last sekali ialah tangent theta. Okay, tangent theta sama dengan apa? Tak takut sangat. Tangent tak takut sangat. T bahagi S. So, tangent theta sama dengan T ialah tentang 0.8829 bahagi S sebelahan 0.4695
Maka tangent theta, yang ni boleh tekan, kena tekan calculator lah. Okay, 0.8829 bahagi 0.46935. Ambil 4 titik per puluhan. Okay, so 1.8805. Okay, nah, so yang penting ialah ingat 3 formula ini. Okay, kita tengok satu lagi contoh. Okay, ini contoh B. Alright, okay, so sekarang kita ada koordinat ini pula. So, kita lukis dulu dia punya segitiga lah. Okay, yang ni segitiga dia macam ni. Sudut tegak ada di sini. Okay, lepas tu apa? Dia punya theta. Ha, sini. Okay. Seterusnya, label dulu. Ini berapa? Ini ialah negatif 0.8387. Okay. Ini ialah 1 sebab hypotenuse. Ini ialah negatif 0.5446. Macam ni. Okay. Alright. So, seterusnya kita letak pula. Kita letak formula dia. So, sin theta sama dengan saya takut hantu. T per H. So, sin theta sama dengan tentang yang ini negatif 0.5446 bahagi 1. So, sin theta sama dengan negatif 0.5446. Okay, kalau cos pula, cos theta kalau saya hantu, K S per H. So, cos theta sama dengan sebelahan negatif 0.8387 bahagi hypotenuse 1. So, cos theta sama dengan negatif 0.8387. Okay, dan last sekali ialah tangent theta. So, tangent theta ialah tak takut sangat. T per S. Tangent theta sama dengan T tentang bertentangan ini. Negatif 0.5446 bahagi sebelahan negatif 0.8387. Maka jawapan akhir kamu negatif 0.5446 bahagi negatif 0.8387. Positif 0.6493. Okay, so yang penting ialah 3 formula itu.